Kok mana yuk? Udron roh baju bila mong dah. Hello. Kau lah lama kopi. Pi dok. Ini tukin kopi ya mana? Kau yang dulu nak lagi. Hello. Mari lu. Mari kita cerita. Hah? Telefon. Mari kau ini. Hello. Siapa yang ni? Hello. Telefon. Thank you.
Yeah.
rồi quay lại đây thật thân để Thank you.
Trong chiêu cấp cường này bạn đưa ra đây nữa.